No la calé en alguien intento. Ahora me tengo a mandar. Por el lulim da. Me lo de curun chon chao curu. Caru mama. Me lo de curun chao. Pero le lengan daron tajil tari. Tarchi. Ada sanda itu. Halo. Dale al hotel. Ortu hama. No, para que lo sepa. Bye. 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 Dahulu, kondang ah, ay, deh ay, porco henge, henge di hanu, ih, nai, mana ada sih, mana ada desi tu, waktu ini mure. Nai, kau panggil dia. Dah orang ni nampin. Hai, Niki. Hai, hai cepat kurun ni. Kalau boleh kurun hari. Kau dilek kasih awak senap poh. Tahu bertahan ni. Ya Allah, guys. Ini ay, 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 dah, kali boring, tarung bini, ya kamu buat. Ya, tidur di kita.
Ini baca di mana cara? Mandi dulu guys. Mandi udah. Fadil. Tahu tinggal mandi. Mandi udah. Mandi. Mandi ke tanah saya. Eh. Nau toye, de, nih. Dong dah di lawan mana? Mandi lagi, mandi lagi. Cih. Oh. Cih. Cih, ndu, ndu. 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 Tadi om bapak. Tara. Ya? Tara. Bunda milik. Ya. Tih. Deurah, deurah. Fira. Ya. Fira. Ya. Fira, Fira. Fira. Leo, Leo, Leo. Kena, kena, tak kena. Tak kena. Ah. Ini mati dah. Masukin ke lah deh. Ini. Anu koi. Anu kumpang deh. Rai. Tolu. Bawa cola bi nanti juga dia we. Cola ku gua dia. Ya. Cola. Nan koi dia lajap. Makasih. Ya. Makasih. Nah. Nah. Coba. Coba sekali deh bahaya deh. Lajap aja. Air kunci ya keliter. Air kunci. Keliter. Keliter tu mah. Aja. Aja. Tu mah keliter. Nah. Anda kau buat apa? Ya. Kau kering. Ayo, kau kering mana? Jadi lah. Nak jadi lah. Jadi. Aku tak ada serumbu.